Kharkiv, Ukraina. Tentara Ukraina melancarkan serangan balas terhadap tentara Rusia dan menawan semula lebih banyak penempatan di wilayah Kharkiv. Lapor agensi Anadolu. Tentara Rusia marah berhampiran ibu negara Ukraina, Kiev pada 1 Mei, menawan bandar Kherson serta bandar-bandar lain. Askar Rusia turut menguasai Chernobyl serta menyerang Chernihiv dan mengepung bandar Kharkiv, Sumy dan Mariupol. Menjelang 15 Juni, tentara Ukraina menawan semula kawasan sekitar Kiev dan Sumy serta kawasan berhampiran. Rusia menempatkan kebanyakan tenteranya di wilayah Kharkiv dan Kherson. Mariupol, di bahagian Laut Azov Ukraina, turut berada di bawah kawalan Rusia. Pada 29 Agustus, Ukraina melancarkan serangan balas untuk membebaskan Kherson dan menguasai semula perkampungan di rantau itu. Menjelang September, tentara Ukraina melancarkan serangan balas untuk menawan semula Kharkiv, bandar kedua terbesar di negara itu. Selain bandar-bandar utama seperti Izium, Balaklia, dan Kupiansk, pentadbiran Kiev berjaya menawan semula lebih 300 penempatan. Presiden Volodymyr Zelensky berkata tentaranya menawan semula 6.0 km persegi wilayahnya bulan ini dan menggesa barat mengenakan lebih banyak sekatan ke atas Moskow serta mempercepat penghantaran sistem senjata. Sementara itu, Rusia kini mengawal wilayah Donbas, pantai Laut Azov, dan Kherson.